Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-Fatiha. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alameen. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين وقال ربكم ادعوني أستجب لكم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين يا الله يا Tuhan kami sesungguhnya kami berhimpun pada hari ini bagi menyatakan kesyukuran di atas kurnia-Mu yang tidak ternilai kepada kami. Jadikanlah kami hamba-hamba-Mu yang sentiasa bersyukur sama ada pada nikmat yang sedikit, lebih-lebih lagi kepada nikmat yang melimpah ruah kepada kami. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Sesungguhnya Engkau Maha mengetahui bahawa kami di sini ingin menimba ilmu, ingin menuntut ilmu yang sangat luas bagi mengembangkan potensi kami sebagai hamba-Mu yang Engkau redai. Ya Allah, Ya Allah, berkatilah dan rahmatilah perhimpunan kami ini, Ya Allah, iaitu dalam seminar antarabangsa teknologi maklumat dan masyarakat atau nama Inggerisnya International Conference on Information Technology and Society 2020. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami ilmu-Mu, sinarilah hati-hati kami dengan cahaya hidayah-Mu. Semoga dengannya kami mudah menerima dan menghayati serta mengamalkannya, Ya Allah. Ya Allah, Ya Zal Jalali wal Ikram, kurniakanlah kepada kami kesihatan anggota badan kami, kecergasan minda, ketenangan jiwa, Ya Allah, dan juga kekuatan semangat. Semoga dengannya kami mampu mendepani cabaran, berdaya saing dan mampu mengangkat martabat diri, keluarga, masyarakat dan juga negara. Allahumma ja'alna jam'ana hadzal jam'an marhuma wa tafarraqna min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'alillahumma fina wa la ma'ana wa la man yatba'una shakiyan wa la matrudan wa la mahruma. Allahumma ja'al khayra a'malina akhiruhu wa khayra a'malina khawatimuhu وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولا اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.